Computer. Okay. Specific. Okay. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, Cik Yassir pun dah masuk. Hari ini kita sambung webinar kita. Sekejap eh. Okay. Alright. Macam biasa, nama saya Ahmad Faridzul ataupun lebih dikenali dengan nama Abah Furqan. Dekat dalam industri ini, saya merupakan CFBR ataupun Remisier. Saya buat equity dengan futures, commodities di RHB Investment Bank USJ Taipan. Branch dekat Subang Jaya, USJ sana, tetapi saya stay dekat Kelang. Sebab kalau macam ada mana-mana yang dia duduk dekat-dekat dengan Kelang tu, bolehlah kalau nak lepak ke minum ke bla-bla malam di area Bukit Tinggi ni, tak ada masalah. Dia boleh lepak-lepak. Okay. Hari ni kita sambung kita punya webinar asas CPO kita. Yang kedua, kita akan menjelaskan, saya akan menjelaskan tentang platform sistem ataupun dan juga order types. Okay, order types, commons overall, mana-mana platform futures market, kita kena tahu basic asas order type. Order type ada banyak, tapi yang perlu kita tahu yang malam ni saya akan tunjuk adalah yang asas lah. Dan kalau you menggunakan sistem platform yang canggih, order type ni tak begitu susah lah untuk digunakan. Tetapi jika you menggunakan platform yang lama, a little bit outdated, macam dia trader, yes, dia mungkin you kena lebih faham lah tentang order type tu. Okay. So, ni antara yang kita pilih. Kita juga akan sambung pasal terminologi CPO ataupun futures market yang semalam tu tak habis lagi sikit. Itu at the end of the webinar lah. Okay, malam ni tak berat, ringan. Sebab dulu saya cerita J-Trader ni base sangat-sangat, apa orang kata, detail, precise. Siap buka J-Trader and everything lah. Tapi we are no longer into that sebab J-Trader akan cease operation tak lama lagi. So no point kita pergi belajar J-Trader. So, kita guna option yang ada. Pilihan di tangan anda, saya akan beritahulah kelebihan dan kekurangan setiap platform. Lepas tu, yang akan menggantikan J-Trader adalah satu lagi platform yang baru, iaitu QST. Yang tu nanti dah keluar, macam biasa saya akan buat webinar, saya akan buat, saya akan buat video dan saya akan upload. Dan pastikan anda follow channel YouTube saya, anda subscribe dan anda klik notification. Supaya kalau ada video baru, you dapat tahu, you dapat tengok, you boleh compare mana lagi bagus dan sebagainya. Okay, tiga jenis platform di RHB Investment Bank Berhad. Kita ada tiga. Broker lain saya tak berapa pasti. Tetapi kita RHB ada Ayers GTS, kita ada J-Trader, kita ada CQG Desktop. J-Trader agak commons. Macam kalau you nak compare a few broker dekat Malaysia ni memang ada pakai J-Trader juga. ASGTS dengan CQG so far yang saya tahu adalah RHB saja yang pakai. Platform-platform lain tak begitu popular dan biasa. Last time dulu ada satu broker nak buat platform, menggunakan platform MT4. Tetapi akhirnya gagal atas sebab faktor-faktor tertentu. Jadi platform yang biasa lagi masih ada dalam market dekat Malaysia ni lah, dekat broker Malaysia ni. Okay. Sebelum tu saya nak beritahu, J-Trader satu platform yang akan dihentikan operasinya di Malaysia. Bukan sahaja RHB tetapi quite few numbers of broker. Semua sampai hujung tahun ini saja info yang saya dapat adalah info yang agak tepat lah sebab daripada bos yang belah-belah atas. Ada sebab dia, saya pun tak sure dan saya tak nak ambil tahulah.
Yang penting RHB akan menggantikan je trader ni dengan satu lagi platform bila dah keluar ataupun bila kita dah dapat brief and everything, kita akan brief you all jugalah dan akan buat dalam bentuk video dan sebagainya juga untuk you all pilih. Okay, sekarang tak payah pilih je trader lah, sebab kalau you pilih pun you belajar, you pakai 2 bulan, 3 bulan dah rugi, buat penat, buat habiskan borah yang belajar pakai platform je trader. Nanti dah tak ada, so you kena belajar platform lain lagi. So tak praktikal lah kalau masih nak pakai je trader. Cuma saya masih kena letakkan sebab masih ini adalah 3 jenis platform RSP yang ada. Okay, kalau macam Maybank pun ada juga je trader. Tapi of course, hujung tahun saya tak tahu Maybank akan menggantikan dengan platform apa. So mungkin lebih bagus, kita tak tahu, kita just wait and see. Okay, alright, tetapi pada masa sekarang ni je trader memang kalau ada pun saya tak recommend sangat lah, sebab since daripada bulan berapa tu, di bulan 4, bulan 5, okay, bulan 3 kot, ada satu platform RHB masuk yang sangat popular, sangat bagus, iaitu CQG desktop. Okay, alright, comparison dia. Okay, tak apa, kita tengok kat sini. Okay, Ayers GTS, JTrader Global dengan CQG Desktop, both semua boleh trade BMD dengan foreign, foreign market, dua-dua market lah. Main CPO you boleh trade, global product macam soya, natural gas, corn, crude oil, platinum, boleh trade, tak ada masalah. Tetapi antara ketiga-tiga platform ini, JTrader tak ada mobile. So you nak key in, you kena key in dekat desktop dia lah. Manakala AS GTS dan CQG desktop both boleh go into the mobile lah. CQG desktop dia web-based, HTML5 macam trading view. So you boleh buka dekat mana-mana web-based web browser yang you ada, tak kira lah Mac Pro ke, Apple ke, apa ke, pakai Safari ke, pakai buka dekat handphone ke, buka dekat mana pun boleh juga. Manakala even dekat PC pun you, dia menggunakan web based, tak ada application yang kena install. Okay, you nak CQG yang application yang kena install, dia panggil CQG Q Trader, which is quite complicated, kita tak recommend sangat lah. ASGTS ada sistem yang you boleh install lah, application dekat you punya PC. Okay, basic charting, yes of course ASGTS ada basic charting, tetapi dekat mobile tak ada. Dekat mobile you boleh key in order saja, you tak nampak chart. Manakala JTrader memang tak ada chart. You nak pakai chart dia kena bayar lagi, dan chart dia pun tak berapa menarik pun sebenarnya. So abaikan JTrader itu. CQG desktop, chart ada dekat web base, ada dekat desktop, ada dekat handphone pun ada, tak ada masalah, dia lengkap. Cuma CQG desktop ni ada dua kelemahan, dia tak ada drawing tools lagi. Yang pertama, drawing tools katanya nak update sebelum winter nanti, tapi kita masih menunggu update dia yang seterusnya lah. Kalau dia dah update, ada drawing tools, it should be perfect. Dan juga yalah, drawing tools tu masuklah Fibonacci dan sebagainya. Okay, tetapi dia ada kelebihan juga, dia boleh link dengan trading view, dia boleh link dengan multi chart, dia boleh link dengan multi wave. Benda-benda ni semua adalah third party platform, third party platform yang you boleh buka charting punya service, you boleh linkkan, boleh trade directly daripada situ, as long as you ada credential CQG desktop ni. Okay, the next. Alright, saya cakap tiga-tiga boleh trade bursa, boleh trade foreign. Asset charting, tengok JTrader kena bayar 160. Desktop application, both ASGTS dengan ni ada. CQG tak ada desktop application, tetapi dia boleh buka pakai web lah, cantik lah, besar lah, tak ada masalah. Untuk web browser, memang dia orang tak ada web browser, CQG ada web browser. Mobile application, yes, Ayers ada, JTrader tak ada. Untuk iOS,
apps for CQG desktop dah ada, Android will be coming soon. Tetapi tak ada masalah kalau siapa untuk pakai Android, boleh login through the web, tukar tu mobile layout, sama je macam apps. Walaupun kita masih menunggu Android, tetapi current situation apabila you login through web, you tukar mobile layout, dia sama macam macam application lah. So tak ada masalah rasa macam susah ke apa ke, tak. So that's why kita anggap siapa yang pakai Android pun ada mobile. Okay. Requirement untuk pakai Ayers GTS free. Okay, tak ada masalah requirement semua, kecuali you kena dalam masa 6 bulan you trade at least satu lot lah. 6 bulan. Jangan 6 bulan pun tak trade kan. Okay, GTS dah adalah 20 lot sebulan. Manakala CQG desktop chart platform yang canggih ini ada requirements, minimum requirements needed untuk you trade. Okay, kalau you trade bursa saja, say CPO saja, kita perlukan anda buat volume sebanyak 25 lot ins and 25 lot outs. So maknanya 25 lot lah total. Cuma kalau nak kira dari segi per side adalah 50 lah. Sebab 25 tu in, masuk entry, 25 lagi keluar. Itu dia. Tetapi kalau anda trade foreign, anda hanya perlukan 13 lot in dan 13 lot out. Okay, foreign tak banyak. Dan anda juga boleh gabung. Contoh anda buat 5 foreign, anda just perlukan lagi berapa? Lebih kurang 10 untuk CPO. Macam itulah. So dia still akan consider untuk anda aktif lah dan meet the requirement. Alright. So advantage untuk Ayers adalah ada desktop dan mobile application. Trader katanya user friendly, bagi saya biasa je. Kalau saya adalah pengguna tegar Trader dulu, tapi since ada CQG desktop dan ada Ayers GTS, walaupun Ayers GTS ada beberapa kelemahan lagi, tetapi dari segi function ada mobile and everything, semua benda ni bagi saya Trader dah ketinggalan lah. Okay. CQG desktop works on any web browser built on latest HTML5 infrastructure. All in one, easy to use product that can be customized to meet any needs. Yang bestnya dia boleh customize ikut suka you, you nak customize ikut macam mana, you nak customize CQG desktop you sama macam Ayers GTS pun boleh, you nak customize you punya CQG desktop sama macam GTS pun boleh, tak ada masalah. Okay. Dan CQG desktop very very powerful in term of order types. Advanced order type dia ada, yang tak ada dekat GTrader, dia ada dekat CQG desktop. Ayers ada juga advanced punya order, tetapi ada beberapa kelemahan dan tak berapa advanced, tak se-advanced CQG desktop lah. Okay. Dan apa lagi nak cakap tadi? CQG desktop ni okay. Untuk tak apa, kita go next. Okay, kalau anda tanya saya nak pilih yang mana? Okay, of course JTrader kita tak pilih lah, akan dimentikan termasuk semua broker di Malaysia. Tak silap saya, JTrader ni hanya ada satu saja broker yang akan maintain juga pakai. Broker yang tak berapa popular, dan saya rasa tak perlu kot saya mention. Platform baru akan digantikan expected end of this year. Kalau RHB kita panggil QST punya platform, ada mobile juga, lebih canggih daripada JTrader. Mungkin as much as powerful macam CQG desktop, mungkin kurang sedikit, kita tak tahu, kita tunggu. Because that one belum available, belum ada. Ayers GTS untuk sesiapa yang kurang aktif, tak boleh nak capai minimum requirement untuk CQG desktop, kurang pengalaman lagi, mungkin tak suka web version ke, nak application mesti nak ada benda yang install, Ayers GTS adalah jawapannya untuk anda pakailah. Tetapi jika anda seorang trader yang aktif, full time trader,
better pilih CQG desktop. Dan anda lebih kepada trade foreign punya futures, crude oil, corn ke, natural gas ke, better choose CQG desktop. Just macam drawing, macam saya cakap, drawing tools je lah, you kena tunggu nak update. Dan anda juga boleh cuba demo CQG desktop. Okay, nanti saya akan tunjuk cara macam mana nak apply CQG desktop demo untuk anda try buat trading sendiri. Dia akan bagi 100,000 USD untuk anda try lah buat buy and sell ke dan sebagainya. Okay. Lagi apa? Ayers GTS. Untuk kurang aktif. Okay lah. Kalau siapa yang memang trader, better pakai CQG desktop lah. Kalau anda rasa anda suka platform yang advance tetapi tak boleh meet the requirement apa yang CQG desktop mahukan, bagi saya tak ada masalah. You can still pilih CQG desktop tetapi you kena bayar fees lah monthly, RM120 sebulan. Okay. Sebab kita ada few yang trade tak banyak sangat tapi dia masih nak pakai CQG desktop. Dia just okay, tak apa, tolak dia fees RM120, because with this platform I can generate more profit. Tak ada masalah pun. Bagus cara pemikiran macam tu. So sebenarnya you tak perlu nak kerja lot sangat dan sebagainya untuk meet the requirement. Tetapi for full time trader memang the minimum requirement tu orang kata sub-sub so ya, 2-3 hari boleh settle pun. Okay. Okay, bila anda dah pilih anda punya types Ayers GTS ataupun CQG Trader, dekat mana untuk dapatkan the whole idea? Macam mana you nak trade pakai CQG? Macam mana you nak trade pakai Ayers GTS? Semua setelah saya videokan, anda boleh subscribe dekat YouTube channel saya, Abah Furqan ataupun Ahmad Faridzul Babu. You cari, you boleh subscribe dan klik notification bell tu. Okay, kalau CQG desktop, you type je CQG desktop, dia akan keluar banyak video-video pendek. Macam mana nak pakai order ni, macam mana nak pakai order tu, macam mana nak susun, macam mana nak customize, everything. Sebab, because of other few platform, saya pun tak tahu apa yang anda pilih. Memang kena buat video macam ni, you kena ambil masa lah untuk tengok. Tapi before that, you kena decide dulu lah platform apa yang anda nak guna. Bagi saya, yang terbaik adalah CQG desktop. So kalau anda nak pakai yang terbaik, nak jadi yang terbaik, pakailah CQG desktop. Tetapi kalau anda rasa macam nak relax-relax dulu, tak bersedia nak trade betul-betul lagi, nak santai-santai je dulu, pakailah Ayers GTS. Ayers GTS, cari GTS Ayers Platform Guide. Okay, yang ni lama sikit, versi desktop lebih kurang sejam 40 minit. Tetapi sangat mudah untuk faham mobile. Mobile hanya 10 minit dan easy to understand, easy to use. You tengok sekejap 10 minit yang mobile GTS ni, you boleh faham lah. You boleh terus guna, boleh trade lah. As long as you dah faham order type nanti. Okay. So, ada juga video-video lain ni yang lama. So, kalau you nak explore, you boleh explore. Dan saya juga akan upload video-video baru. Dan juga untuk trading platform yang baru tadi yang akan coming soon tu. Bila saya dah explore something, saya akan upload. Macam dulu saya suka buat video panjang-panjang, tapi kalau untuk yang platform CQG desktop ni memang kita buat pendek-pendek ya, supaya senang you nak cari tajuk yang mana you nak tengok. Kalau dalam satu jam tu saya compactkan everything, susah sikit lah. So you kena cari, you kena dengar the whole things. Alright. So, okay. Ada tak apa-apa nak tanya pasal platform sebelum kita teruskan kepada order types yang basic yang perlu kita tahu? Cik Iskandar ataupun Cik Nas ataupun Cik Yasir. Kalau macam Cik Iskandar, seorang ex forex trader, bagi saya kalau you pakai Ayers GTS dan Day Trader sangatlah pening. Dan untuk orang yang biasa pakai MT4, walaupun berbeza sedikit, pakailah CQG desktop. Sebab dia ada bracket order, dia boleh link to trading views. Dia ada banyak function yang menarik lah. Okay, baik, baik, baik. Bagus.
Cik Nas ataupun Cik Yasir, so far dapat tak gambaran mana satu platform yang nak pilih? Ini kalau dengan RHB lah, kalau you buka dengan RHB. Kalau dengan broker lain, tak apa, tak kisah. Mungkin ada platform yang lebih baik yang saya tak tahu. Itu you kena explore sendiri lah, saya sendiri pun tak tahu. Okay. Hari tu dah try demo CQG tapi limited 1 week je. Kalau nak try demo tu lagi boleh tak? Boleh, tetapi you kena pakai different email address. Kalau you pakai email address yang sama, dia tak nak bagi credential yang baru. Sebab demo tu dulu 2 minggu dia bagi, tapi sekarang sebab banyakkan volume jadi dia bagi 1 minggu je. So memang agak menyedihkan. Saya pun tak berapa banyak email lah saya pakai untuk testing apa semua dulu, tapi just tukar email dia lah. Just gunakan email address yang lain, should be okay. Dia akan bagi. Okay. So Cik Nas ada apa soalan tak? Tuan boleh terangkan lagi tak pasal minimum requirement 25 lot tu? Okay. 20 lot ataupun 25 lot ataupun 25 kontrak. Sebelum bulan September, dia sebenarnya 10 lot je, tapi ada peningkatan numbers a lot requirement tu. Tetapi yang bestnya, dia ada boleh masuk futures foreign lah, which is dalam 13 lot je. Dia boleh combine. Ada pro and con juga lah kat situ. So tapi tak apa, saya terangkan dalam bentuknya linen. 25 lot, katakanlah Cik Iskandar hari ni trade 2 lot. Day trade, buy 2, sell pun 2 lah, tutup position. Itu dah kira 2 lot lah. So another 23 lots to go. So kalau kata dalam satu hari tu tiba-tiba mungkin you nak masuk 5 lot. Dia sebenarnya tak ada masalah sekali nak masuk 5 lot ke 1 lot ke, tak kisah. Tetapi total dalam masa sebulan, you in and out tu berapa? Kalau cukup 25 lot in, 25 lot out, wave 120 tak bayar-bayar. Kalau rasa berat ni kata kan, tak payah kejar, bayar je lah 120 tu ataupun pakai Ayers GTS lah. Okay. Sebab diorang memang nak komitmen, sebab kita ada cost untuk setiap user CQG desktop. Jadi kalau kata user tu sendiri tak dapat bagi komitmen in term of volume, bermakna ada sedikit kerugian yang kena ditanggung. Macam tu lah. That's why kita tetapkan minimum requirement tu. Macam Cik Iskandar, Cik tadi yang saya cakap tadi, 25 lot tu CPO lah, local product. CPO atau FKLI, tapi of course FKLI tak cari. So kita cakap CPO je lah. Tetapi kalau foreign, Cik Iskandar trade mungkin crude oil 5. Mungkin trade soya oil 5 lot. Mungkin trade platinum 3 lot dalam masa sebulan tu. Cukup dah. Tak payah trade CPO pun tak apa. Maknanya total 13 lot dah cover lah you punya minimum requirement. Okay. Ya, yeah, begitulah. Tapi kalau 24 lot tu, saya rasa taklah. Kerana dia mungkin dipertimbangkan lah. Sebab list, at the end of the day, list tu akan dapat kat saya. So, saya akan check. Tapi janganlah. Janganlah tak trade langsung, susah lah, saya tak boleh buat apa-apa lah. So saya akan bagi dua option lah, you go back. Sebab dia tak akan simply charge, dia akan bagi you pergi Ayers GTS. Kalau you dah pakai CQG desktop, you kena pergi CQG, you kena pergi Ayers GTS. Dia tukar platform you pakai Ayers GTS. Tapi kalau dia cakap, oh wait. Saya tak nak Ayers, saya nak maintain pakai CQG. Tak apa, saya bayar 120. You cakap okay, then baru kita tolak. Tapi apa ni ya? It boleh maintain lah pakai CQG. Okay, alright. Macam anda, saya ada, saya rasa klien saya antara yang teramai pakai CQG desktop, lebih daripada 40 orang kot. Apa?
Tapi bulan lepas hanya ada 6 orang je yang sangkut dari segi volume lah. So kita pun tanyalah, tuan tak cukup. Ada seminggu, biasanya saya akan dapat 5 hari, 4 hari sebelum end of day. Dia cakap, tak apa-apa, seorang tu cakap, tak apa-apa, saya try to chase the volume. Sebab sebelum ni tak ada masa. So dia scuping sikit, cukup lah requirement dia. Dah tak kisah dah. Betul, ada satu macam, tak apa, saya memang nak pakai CQG tapi tak ready lagi nak trade. Just testing and everything untuk mahirkan lagi. Dia cakap, tolak je situ. So, saya, okay lah, tak ada masalah. Dan ada yang cakap, tak apa, saya nak balik balik kepada ASGTS. So you ada option macam tu lah, lebih kurang. Okay. So jenis-jenis basic order kan, melalut lama pula kan. Kita ada market order, limit order, stop limit dan stop order. Right. Untuk kita anggap garis putus-putus ni adalah market price. Okay, market price. If let's say you buy market, you dapat teruslah harga ni. Buy market lah. You sell market pun sama, you dapat teruslah harga ni. Okay, kalau buy limit, you expect you nak buy lower daripada harga market. That's why you queue lower daripada harga market. Kalau kata market kat sini, you queue sini ke. Menggunakan buy limit. Buy limit function always kena ingat, dia digunakan untuk membeli harga yang lebih rendah daripada pasaran market. Kita lagi kita beritahu lah pro and con, kenapa bagus ke tak bagus dan sebagainya. Okay, buy stop pula untuk digunakan sebagai stop loss aja. Buy stop limit boleh digunakan sebagai entry breakout. Okay, yang macam semalam kita dah cerita gini. Lepas tu, breakout gitu kan. Ingat tak? So, ini kita gunakan entry breakout ni, entry buy stop limit lah. Okay, buy stop ni, kalau sekarang saya ada sell position, okay, stop loss saya dekat sini. So saya gunakan buy stop lah untuk cut saya punya position. Kalau kata dia price naik lebih daripada ni, dia akan automatic ni cut. Okay, sama juga function dia dengan sell side. Okay, sell, kalau tengok sell limit queues atas daripada harga market, sell market of course directly lah market price. Sell stop, kalau saya ada buy position, saya buat sell stop kat sini. Bila saya buy, saya expect harga nak naik. Okay, tapi jika harga tak naik, harga turun, saya letak stop loss saya kat sini lah. Saya letaklah saya stop. Jadi bila dia kena, dia keluar lah. Tak ada lah position lagi, dia akan stop loss kat situ. Okay, saya stop limit, macam breakout lah. Gede. Breakout. Ini order yang kita pakai adalah stop limit biasanya. Nak pakai stop boleh juga, tetapi ada kelemahan dia lah kalau gap. Okay, sebab ini entry. You lepas opportunity tak apa. Ini loss. Ini stop loss. You tak boleh. You mesti kena cut. Kalau gap ke, tak gap ke, apa ke. Kalau you tetapkan stop loss juga you guna ni. Because, macam mana cakap lah. Sebab dia nak protect you punya capital lah. You punya modal. Okay. Right, jom kita tengok pro and cons dia. Banyak jenis order untuk memenuhi pelbagai keperluan pelabur, jenis-jenis yang biasa, market order, limit order dan stop order. Okay, market order. Okay, kita go for the pro and cons market order. Beza limit, maksudnya yang okay, limit ni macam ni, limit punya order, sistem dia macam ni Cik Nas. Jikalau sell limit, okay, katakanlah market sekarang 2,500. Okay, 2,500 tapi kita nak sell dekat harga 2,520. Jadi kita kena pakai order type sell limit sebab kita nak queue atas lagi daripada harga market price. Kita expect harga akan pergi 2,220 dulu. Tapi market sekarang dekat 2,200 je. Kalau kita menggunakan order sell stop limit, tak boleh. Pasal sell stop limit ni kena queue bawah daripada harga market.
limit order di KU dari atas daripada harga market. Kalau buy pula terbalik. Kalau kita nak buy, mesti kita nak beli dengan harga yang lebih murah daripada harga market. Kalau kita nak sell, kita beli dengan harga yang lebih tinggi. Kita nak sell dengan harga, sorry, beli pula. Kita nak sell dengan harga yang lebih tinggi daripada market price. Jadi, itulah function dia. Kalau limit order ni, Cik Nas kena ingat macam ni je. Kalau sell, aku nak sell lagi tinggi daripada harga market, harga semasa. Kalau buy, nak buy bawah daripada harga semasa. Itu function. Function dia. Sebab tu kalau sell limit, anda nak queue lebih rendah daripada harga market. Kalau platform yang canggih, dia akan prompt you. Dia kata, eh betul ke you nak buat macam ni? Sebab order tu akan automatically match. Because market price at this level, you nak queue, you nak sell limit lagi rendah daripada market price. You akan dapat dekat market price pula nanti. Dia punya konsep dia macam tu lah. So kalau, alamak macam mana, boleh faham tak Cik Nas? Ke tak faham juga? Sebab order type ni kalau orang yang tak biasa trade memang ambil masa sikit nak faham tu. Kurang sikit faham eh. Tak apa, okay macam ni. Cik Nas, tengok dulu pro and cons dia yang saya nak ceritakan ni. Okay, satu-satu antara sell market dan sell limit ni. Sebenarnya sell market dan sell market lah. Sebenarnya market order dan limit order ni antara yang paling mudah lah, selain daripada stop, stop limit, trailing stop lah sebagainya, semua yang advance lagi kan. Tapi tak apa, kita explain dari segi pro and cons dulu. So you boleh nampak the whole idea. Okay, market order so far boleh faham, senang, simple eh. Paling mudah lah. Dengan market order, anda mengarahkan broker anda untuk membeli atau menjual pada harga pasaran, harga semasa. Nama pun market order, so harga semasa lah. At that market, at that price, market price. Di mana harga tengah bertukar, harga itulah yang kita dapat. Okay, jika nak beli, anda bayar harga yang meminta, ask offer price lah, beli directly. Okay, you buy market, you mesti buy dekat harga seller yang pertama. Jika anda nak jual, anda akan jual dekat harga bid offer, bid punya price. Anda akan jual dekat harga buyers yang pertama. Okay, kan macam dia ada queue kan, market kan. Dia ada queue. Nak buy berapa. Jadi orang ni nak buy dekat harga ni 10 lot, harga ni 10 lot. Harga ni tinggi daripada harga ni. Ni sell, sell queue dan sebagainya, saham kan. Kalau market, sell market, dia bagi sini lah. Dia akan ambil harga ni lah. Kalau buy market, dia akan ambil harga ni lah. Seller ni. Okay. Kelebihan order ni, dia cepat. Dia dapat terus lah. Dia dapat feel terus, dapat serta-merta. Kelemahan dia pula, okay, ni tadi kelebihan. Kelemahan dia pula adalah, biasanya, akan trader akan membayar lebih sedikit. Mana rugi sikit dari kos, terutama apabila perintah order itu berada dalam jajaran jumlah lot yang kecil. Okey, apa maksud dia? Maksud dia seorang trader yang besar, ini jarang-jarang kejadian tapi saya kena explain juga. Seorang trader yang besar ni mungkin mempunyai seribu lot. Okay, dia ada 1000 lot position. Mungkin dia beli sikit-sikit tapi total dia ada 1000 lot. Okay, katakanlah buyer tengah queue dekat sini 2200 price eh. Ni price eh. 2200. Ini ada 40 lot. 2199. Dah susah ni nak lukis. Apa kata? Mungkin ada 30 lot. Dan sini mungkin ada 40. Sini mungkin ada 20. Sini mungkin ada 100. Okey, harga lain-lain. 98. 97. 96. Okey. Apabila anda sell 40 lot sahaja, settle lah. Ni
sell market 40 lot. Settle lah dapat ini sebab ini pun ada 40 lot. Okay, ataupun anda sell 5 lot. Anda sell 5 lot kat sini, 5 lot je lah yang hilang sebab anda bagi 5 lot. 5 lot settle, tinggal 35 lot lagi. Okay. Apa akan jadi kalau anda sell market 1000 lot? Bila anda kata market, dia akan settlekan 1000 lot ni dekat every buyers yang queue ni dekat sini. Jadi bila dia campak 1000 ni, you akan dapat different price lah. 40 lot kat 2200, 40 lot. Harga 2199, 30 lot. Harga 98, 40 lot. Harga 97, 20 lot. Harga 96, 100 lot. Selagi tak habis, lagi tuah dia akan turun harga. Jadi ini yang kita cakap akan membayar harga yang lebih sedikit. Okay, kalau jumlah jajaran order ni, jumlah volume ni rendah. Ini jarang-jarang kejadian sebab dia ada lot yang banyak. Tapi kalau tak ada, tapi orang yang lot banyak dia takkan jual market. Macam ni, banyak-banyak ni. Okay, kecuali dia panik lah. Okay, dia panik boleh jadi. Okay. Order yang ni, ingat saya punya explanation ni sebab ini ada kaitan dan kena-mengena dengan stop order. Stop order dia boleh order ni yang akan menyebabkan apa nama slippage kerana kelajuan. Dia laju ni pup zup dia makan semua pup dia settlekan semua 1000 lot. So harga tu akan zup. Kalau ada orang buy balik naik lah. Kalau tak dia mungkin dia orang lain pun takut panik kan, dia pun pergi sell lagi. Harga turun lagi. Okay, market order boleh faham eh? Simple eh? Market order, buy market, sell market. Right. Limit order, okay, ni limit order. Kita go through dia punya pro and cons. Dengan limit order, anda menentukan harga yang anda nak untuk menjalankan urusan. Market order tadi, bila anda letak je market order, anda tak ada choice nak letak price pun berapa. Sebab dia akan ambil everything dekat harga market. Dekat harga buyers, dekat harga sellers. The best kan. So, apa pula menatang ni berhenti? Sekejap eh. Tak apa-apa. Jangan, jangan. Kan. Berapa panas sih? Okey dah. Kita tekan dekat atas sini tu. Alright. Okey. Dengan limit order, anda menentukan harga yang anda nak. Okey, untuk menjalankan urusan. Jika anda ingin membeli, anda arahkan broker ataupun platform anda tu untuk beli pada harga tidak lebih tinggi daripada harga yang ditetapkan. Okey, maksud tidak lebih tinggi daripada yang ditetapkan adalah jika anda buat buy limit, RM2,400. Okay, limit eh. Limit dia adalah RM2,400 lah. Itulah limit dia. Maknanya, harga maksimum yang anda nak beli paling mahal RM2,400. Itulah nama buy limit. Okay. Tidak lebih tinggi daripada harga RM2,400. Bawah tak apa. Boleh dapat harga bawah. Dia akan dapat buy limit, takkan dapat harga lain selain daripada RM2,400 dan ke bawah. Possible untuk dapat harga bawah sebab kalau gap, you mungkin boleh dapat harga lebih rendah lah.
Tetapi tak boleh buy limit anda letak 2400 dia jadi dapat 2401. No, impossible. Okay, sebab limit yang telah ditetapkan adalah 2400 saja. Okay, jika menjual pula anda bagi tahu untuk jual tidak kurang daripada harga yang dinyatakan. Okay, ni case buy limit. Kalau case sell limit, tekanlah 2600. Apabila kata dia cakap sell limit 2600, maknanya anda tak nak jual kurang daripada harga 2600. Okay, sell limit. Limit maksimum anda 2600 untuk jual. Kalau naik tak apa. Kalau dapat lebih 2601, 2602 tak apa. You get the better price. Sebab apa? Anda nak jual dekat harga 2600 saja, tiba-tiba anda dapat harga 2605, 603. Okey lah, tak apalah. Kita dapat jual harga yang tinggi, so kita suka lah. Tapi impossible kalau limit anda dah tetapkan maksimum aku nak jual 2600. Tak nak jual lagi murah lah. Maksudnya tak nak 2599, tak nak. Tak boleh. Tak. Order tu akan is very smart, dia tak akan ambil 2599. Dia tak boleh match 2599. Jadi harga minimum yang anda akan dapat adalah 2600 lah. Okay. Penggunaan limit order jika ingin membeli adalah bawah daripada harga market semasa. Jika ingin menjual pula, anda kena queue atas daripada harga market ataupun harga semasa. Okay. Kelebihan dia menggunakan limit order, anda berada dalam kawalan yang penuh di mana anda membeli ataupun menjual ikut pilihan harga anda, ya, harga anda yang tetapkan. Okay, so you boleh set, you boleh decide lah. Manakala dia punya kelemahan pula, okay, dia punya kelemahan, next ni nak cerita. Untuk match order, satunya mengambil sedikit masa. Lamanya dah tunggu order aku tak match-match lagi. Sebab market kat atas ni, UQ kat bawah ni. So market mungkin tak kena order you, terus naik. Okay. Ambil masa, then mungkin dia boleh kena balik lah. Tapi kalau dia naik balik, okey lah. Kalau dia dah kena balik tu, dia nak jatuh balik, dah tak guna lah. Okay. Ataupun keseluruhan order itu tidak dapat diisi kerana harga pasaran telah bergerak jauh melebihi harga yang anda inginkan. Okay. Anda duk queue dekat harga market kat sini, anda duk queue kat sini. Ya, yeah, market duk main kat sini, anda expect, oh dia akan retrace ke sini. Ke level ni. Tapi malangnya dia retrace ke level ni je. Lepas tu dia naik. So miss lah. Dia punya order tak kena. Dia tak dapat lah buy tu. Itu salah satu dia punya kelemahan. Boleh tak si Nas dapat tak idea limit order ni? Okay, okay, good, good. Alright, so kita go to stop loss order. Okay, stop loss dia ada dua. Ada dua kan, biasa yang common. Kalau ada gap pun order execute juga. Okay, case ada gap dengan tak ada gap. Kalau limit order, balik order. Sebab Cik Iskandar tanya soalan. Okay, kalau limit order, okay, katakanlah price kat sini 2500. Anda queue harga buy
2480. Katakanlah. Okay. Tiba-tiba, okay, dah habis market close. Q anda GTC. Hidup lagi. Esoknya masih Q lagi lah dekat sini. Tiba-tiba esoknya, price open. Dekat 2460. Get down lah cerita dia. So, limit order yang anda nak beli dekat 2480 ni automatically akan match kat sini ya. Sebab you ada limit order yang lagi tinggi daripada market price masa market tu open. Boleh kena, boleh dapat. Sebab tu kita cakap limit order dia tak boleh dapat above than limit yang you tetapkan. 2480 is the maximum kalau untuk buy. Tapi untuk dapat harga bawah tak mustahil. Sebab kalau berlaku gap, you akan dapat. Okay. Sama juga kalau sell dia just diterbalikkan lah. Tapi dari segi top order ada sedikit perbezaan. Ada sedikit perbezaan yang you kena faham. Okay. Boleh kita fahamkan dulu stop order. Okay, Cik Iskandar, ada juga orang yang dia menggunakan limit order ni untuk dapat untuk dapat ataupun potong queue dalam market. Okay. Let's say dia very bullish dengan CPO punya price. Market. Okay, tetapi masa market pre-open tu 10.29 contohnya 10.29 tu dia tengok price untuk main dekat 2200 buyer, 2200 seller. Okay, dia very bullish. Dia cakap kalau aku ambil market, lagi masa market buka mungkin dah harga dah spike. Ataupun kalau dia pergi buy limit, dia queue dekat 2200 juga, dia ada kemungkinan harga spike juga, tak kena order tu. Jadi apa yang berlaku, di inflasi dia very bullish, dia just buy limit 2220 ke 2230 ke atas. Atas lagi daripada harga ni. So, if let's say dia break atas, if let's say dia open dekat bawah, oh, memang dekat 2200 ataupun 2201, you antara orang yang pertama dapat harga ni. So, tak payahlah macam nak queue beratur dekat harga ni. So, you if let's say this case is different lah. Kalau kata you rasa you betul-betul bullish lah. Katakan memang expect harga nak naik, tapi nak dapat dengan harga masa open. Okay. Sebab masa open, kalau you pakai market order, masa you nak tekan market tu pun harga dah mungkin berubah. So, the only ways you boleh gunakan, letak buy limit dengan harga yang tinggi. So, bila market open rendah, you akan dapat harga best lah. Sebab itu, kalau market order, you nampak penggunaan market order yang kalau masa market dah buka lah. Ada orang kadang-kadang tanya kat saya, dia pelik. Dia tak faham dari segi average price dengan execution of the market orders. Kenapa saya key in market order 2200? Dia tulis kat sini by 2250. Sebenarnya itu adalah cara market order untuk mendapatkan order market yang terbaik untuk anda. Dia akan beat the highest untuk you dapat the best price, yang orang yang pertama yang dapat harga yang current market tu. Tapi tak apalah, yang tu tak payah faham lah. Nanti kan makin pening pula. Lepas tu, yang penting tu lah tadi, yang kalau nak potong queue boleh buat macam tu juga. Okay. Stop loss. Stop loss order mempunyai dua jenis order. Satu stop loss, satu stop limit. Okay. Stop loss adalah digunakan untuk cut loss lah, untuk protect you punya capital. Untuk mengurangkan kerugian jika berlawanan. Stop order juga digunakan untuk membuka position. Okay, yang buka position ni yang menggunakan stop limit sebenarnya. Dia jangan pakai stop loss sebab dia ada beza. Okay. Apa beza dia, jaga kita explain. Okay, yang macam stop order ni, stop untuk buka position ni, stop limit, buy stop limit kalau anda nak beli buy on breakout lah. Nak buka position buy on breakout. Kalau nak sell on breakout, anda kena pakai sell stop limit lah. Kenapa tak pakai sell stop? Kenapa nak pakai sell stop limit? Kenapa untuk order, untuk stop loss anda nak pakai stop loss, tak nak pakai stop limit? Okay, beza dia ni.
Okay, first stop order dia jadi market order jika trigger. Apabila trigger dia jadi market order. Stop order dia tak macam limit order. Stop order ni dia bila market tu dah, bila price tu dah dekat, dah melalui harga tu baru dia trigger. Limit berbeza dengan limit. Limit dia memang dah queue siap-siap dekat situ. So that's why limit tak boleh dapat harga lain. Tapi stop order dia boleh trigger dan you boleh, bila dia trigger dia baru jadi market order, you boleh dapat different price. So jangan pelik, saya stop loss dekat harga 2200 tapi saya dapat harga beza lah, 2220 tak lah, 2202. So price masa tu laju. Kenapa dia laju? Sebab tadi, ingat tak yang saya suruh ingat tadi yang ada 1000 lot tadi tu yang bercampak harga market. It could be one of the reason. Okay. Dia campak 1000 lot, market spike, bergerak terlalu laju, bila once dia trigger, you dapat different price. Okay. Slippage lah tu. Tapi kalau you menggunakan stop order, dia ada range. Stop order ni dia ada range siap-siap. Tapi kalau dalam bursa punya sistem, dia ada 40 tick range. Lapisan dia, lapisan dia. You ada, you ada jaringan-jaringan yang selamat lah. So kalau kata price tu spike pun, you akan stop jugalah within that range. Even though kalau ada gap pun, you akan kena. If let's say gap within that range. Kalau lebih daripada 40 tick, gap tu tak kena. Gap, stop tu takkan menjadi. So you kena manually cancel lah. Tetapi jarang stop loss tu, you QU, you apa? You cancel. Cancel pula. So, jarang gap sebesar 40 tick lah. Bukan tak ada, ada berlaku one or two times a year ataupun 2 years. Okay. Jangan kita take 2 minutes sekejap. Sekejap. Okay. Right, kat mana tadi? Sambung-sambung. Bila aku dah tetapkan tu biasa. Okay, so contoh dia. Jika kita buat order macam ni Okay, kita baca balik. Satu stock order adalah satu market order yang hanya dilaksanakan trigger apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menulis harga yang telah ditetapkan. Okay, dia mesti menerusi, okay. Buy stop order yang reka untuk menghadkan kerugian pada kedudukan jual dan letakkan atas ke pasaran. Sell stop pula digunakan untuk melindungi kedudukan buy. Buy position ni lah, letakkan di bawah harga pasaran. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi daripada yang dikehendaki. Terutamanya apabila bergerakkan harga, pergerakan harga berjalan dalam keadaan yang sangat laju. Ini cakap kalau tak laju tak ada masalah. Tak apa. Harga you mungkin boleh dapat sama. You letak 2,500, you mungkin dapat stop kat 2,501, 2,500 juga. Kalau laju sikit mungkin you dapat 2,501 atau 2. Yang laju sangat jadi cases yang macam orang yang campak dekat dalam market order. Dalam kuantiti yang banyak tadi. Okay. If let's say CPO punya style, market laju mungkin beza satu atau dua tick. Jarang-jarang sangat berlaku kejadian. Tapi dalam foreign punya market yang laju, you mungkin akan berbeza banyak sikit. Okay, you punya stop punya harga mungkin beza 2 tick, 4 tick. Okay, lepas tu
Bergerak dalam keadaan yang sangat. Lepas tu, kenapa kita pakai stop order dan tak nak pakai stop limit? Okay, reason dia sebab stop tadi ada 40 tick range. Okay, range price dia you boleh buat dengan stop limit, tetapi manually lah, which is problem lah pula dekat you. So better pakai stop dia terus. Okay, stop limit order dia jadi limit order lah jika trigger sesuatu. Stop limit order ialah limit order ada high limit yang ditetapkan, diaktifkan apabila harga berada pada yang telah ditetapkan atau menembusi harga yang ditetapkan. Okay, stop limit order menyediakan kawalan yang penuh ke atas harga transaksi, tetapi ia tidak dapat dilaksanakan jika harga yang mendasari bergerak terlalu cepat. Okay, stop limit order ni, katakanlah you buat macam ni, contoh you letak, you tak letak range, you letak harga sama. Bila ada limit, bila stop tu ada limit, okay, stop you 2400, limit you pun sama 2400. Apabila harga gerak laju, macam yang tadi ada 1000 lot ni campak, okay, bila dia dah bergerak, boom dia, macam tu. So yang ni baru nak trigger. So bila dia trigger je, dia tengok dah terlepas, harga dah kat sini, order ni akan jadi slippage. Sebab itu tak disarankan untuk penggunaan stop loss pakai order stop limit. Pakai stop order sahaja sebab dia ada 40 tick range. Okay, katakanlah saya nak pakai stop limit tapi saya nak buat range yang besar sikit. Okay, tak ada masalah. You letak range 2400 sehingga 2405. Once tak trigger dekat 2400, dia tak try test dekat 2401. Tak dapat juga 402. Dapat juga 403, 404 ataupun 405. Okay, within that range sajalah dia boleh trigger. Okay lah. Tiba-tiba gap. Gap pun buka kat sini. Gap 10 point. Tak kena juga stop loss you. So problem. So better untuk stop loss, pakai stop order. Untuk stop limit, pakai entry. Entry tak apa. Okay, kenapa yang ni nak kena pakai entry? Kenapa entry tak boleh pakai stop order? Sebab entry you nak the best price. Katakanlah ni harga breakout, you nak buy kat sini breakout. Oh, ni kalau harga break dia kat sini, nak masuk kat sini lah. 2200 20 ke breakout. Lepas breakout ni terus harga naik lah ni, mencanak-canak tak turun dah. Okay, so you letak, you letak buy, you pun letak buy stop limit 2220. Tiba-tiba gap, poop, dia tak kena, dia punya ni lah, dia kena kat sini. Okay, kalau dia naik terus tak apa lah. Tapi anda nak dekat 2220, tiba-tiba anda dapat 2240, nak ke tak nak? Terpulang, jawapannya terpulang dekat anda. Kalau anda rasa macam sesuai dengan risk anda, beza 20 tick ni. Sesuai dengan risk anda, anda rasa macam okay ni sebab very bullish, dia nak naik juga, tak apa lah. Tapi bila dah gap macam ni, keselaluan, kebiasaan, jatuh lah dulu. Okay, so kalau risk anda daripada nak beli kat sini kecil risk dia, jadi terbeli dekat sini besar, rugi lah. Sebab ini entry, so janganlah pakai stop order kat sini pula. So pakailah stop limit. Stop limit dia gap ke tak apa lah, dia gap tak kena, you punya order still kat sini. So you just lost opportunity. That's why order punya pemahaman tu penting. Okay, untuk entry, untuk breakout pakai stop limit. Untuk stop loss pakai stop order. Stop order. Tu je. Simple. Okay, stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout dan diletakkan di atas harga pasaran jika ingin beli, dan juga diletakkan di bawah harga pasaran jika ingin menjual entry breakout. Penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan sama sekali kerana sekiranya harga bergerak berlaju-laju, ianya akan menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. Itu yang kita tak nak. Okay, kecuali kalau dia kata macam, saya nak pakai stop limit juga. Aku nak pakai stop limit juga tapi
Okay, apa tadi stop? Stop order ada 40 tick range. Aku buat stop limit range 40. Tak apa lah. Sama je function dia kalau dia nak pakai untuk stop loss lah. Pakai stop limit tapi letak 40 tick range. Function sama je macam stop loss lah je. Jadi, tapi terhege-hege lah pula dia nak set range dia tu. Nak masukkan dua price dan sebagainya. Instead of just you click stop order, settle. The choice is yours. So, dia banyak variasi. Mungkin ada beberapa, especially yang kalau mungkin belum pernah trade, tak berapa nampak lagi dia punya function dan kepentingan dia lagi lah. Tapi trader yang pernah trade, dia tahulah. Okay? Dia tahulah. Oh macam ni, oh macam tu. Dia. Dan don't be surprised. Ada yang dah trade lebih daripada 10 tahun pun sebenarnya betul-betul order stop limit ni pun dia orang tak faham sangat. Just tiba-tiba mungkin faham kalau dah terkena lah, dah terjadi kenapa harga dia berbeza dan ada remisier explain. Kalau remisier tu faham jugalah. Oh baru nampak, baru tahu dan kenapa. Kalau tak semua duk blame error lah, sistem lah dan sebagainya. Macam tu lah. Okay, so habis untuk order type. Oh ada lagi sikit, lupa pula. Jenis order, basic order. Kita ada GTD, you boleh masukkan GTD. Order tu GTD limit ke GTD stop ke. GTD tu you boleh set date. Okay, any order yang tak ada GTD dan GTC, dia validity dia hanya sehari sahaja. So kalau kata ada queue, tiba-tiba tak match, order tu dah cancel lah, batal lah. Esok you kena queue baru. Tapi kalau ada GTD, dia akan cancel apabila anda cancel ataupun sehingga tarikh yang ditetapkan tu. Katakanlah anda set sampai hujung bulan GTD, good till date. So lepas daripada hujung bulan tu dah tak ada lah, order tu no longer there lah. Ataupun GTC, good till cancel. Selagi anda tak cancel, selagi order tu tak dibatalkan secara manual dan order tu tak match dan kontrak tu tak expired, dia akan sentiasa berada di situ. Kalau nak pakai order GTC, pastikan anda ingatlah, jangan lupa. Nanti duk pakai GTC, lupa. Tiba-tiba dah 2-3 minggu, order GTC dia kena. Dia pun tak ingat dah ada position, dia ada order tu. Tu janganlah. Sebab order GTC ni dia memang akan queue hari-hari lah. Okay. Ini adalah order type sheet yang saya sediakan untuk anda. Jadi slide saya bagi nanti kemudian. Cara-cara kalau macam untuk yang baru belajar pasal order tapi tak yakin, tak confident, mungkin you boleh gunakan ni sebagai panduan. Okay, sebagai panduan. Okay, kalau entry you masuk buy market, nak exit, kena pakai order apa? You ada dua choice. You boleh pakai sell market ataupun sell limit. Okay, untuk TP lah. Of course, exit dengan TP lah. Untuk stop loss, of course, sell stop lah. Jangan pakai sell stop limit. Okay. Remark dia pula, one stop loss dah fill. Ataupun TP dah fill, cancel dia ada one. Okay, kalau kata yang stop loss dah kena, TP you kena cancel manually. Kalau TP kena, SL you kena cancel manually. This, everything, semua adalah platform yang tradisional lah. So, but still workable kalau orang yang nak buat order manually satu-satu. Macam CQG, dia ada breakout order ataupun OCO order yang side server. Bila you pakai OCO tu, dia kena TP, automatically dia akan cancel the stop loss. Dan dia side server, so no need to worry kalau you dah log out, order tu tak valid ke, disconnect ke, you punya PC, you punya internet, tak ada masalah. Order tu still valid. Tak macam dia trader. Order tu disimpan dalam PC. Order side server disimpan dalam server. So, valid. Dan CQG juga ada CQG juga ada bracket order. So, bracket order ni you boleh masukkan entry, TP dan SL sekali. Okay? Entry, TP dan SL sekali. So mudah. Dan kalau kata kena entry, TP dengan SL you automatic dia akan masuk. Kalau kena TP, SL dia akan automatically cancel. You no need to cancel manually. Macam order biasa. Okay. Yes, Jang. OCO is a one cancel others. One cancel other. You
you pakai platform apa? Kalau you pakai JTrader, be careful to use one cancel ada dekat JTrader, because one second, oh you pakai CQG then okay lah. No problem because site server. Apa lagi? So this type of cheat sheet ni lebih kepada Ayers ataupun JTrader. Kalau kata of course valid juga kalau you nak pakai dekat CQG order yang biasa yang bukan menggunakan OCO, yang bukan menggunakan bracket order, yang bukan menggunakan trailing okay. So remarks dia okay, lepas tu remark dia pula letak SL atau TP selepas entry field. Okay, there's a reason for it. Sebab kalau kata you pakai limit order, kebanyakannya you boleh letak stop loss terus sebab entry akan kena dulu before kena stop loss. Tetapi if let's say you nak pakai order breakout tadi, breakout buy stop limit, sell stop limit, jangan letak stop loss dulu sebab harga price dekat tengah-tengah. Kalau you letak stop limit dulu, takut you punya stop loss kena dulu trigger dia buka position the other way around. Itu yang problem. Okay, apa lagi? Right, so boleh tak? Ada soalan tak so far? Sebelum kita pergi ke terminologi balik yang macam semalam punya sambungan tu. Cik Nas, okay. Boleh tangkap tak sikit-sikit? Kalau memang tak ada pengalaman, order type ni memang agak pening sikit kecuali bila dia dah praktikal. Sebab amali praktikal ni penting lah. Kalau just macam teori je memang susah sikit nak faham lah. Cik Iskandar mungkin agak pening kalau merupakan ex-trader. Kenapa kena auto-cancel? Kenapa kena manually cancel? TP kalau dah kena SL, something like that lah. Tapi kalau you pakai CQG, you gunakan bracket order, you pakai OCO, should be no problem. Sebab tu saya cadangkan tadi, kalau Cik Iskandar pakai CQG terus, jangan pakai Yes lah. Boleh juga sebab CQG ada demo, you boleh try jugalah. Test je dulu ikut function yang ni. Sebab gunakan secara manually dulu order-order yang biasa. Lepas tu baru you go for the advanced order macam OCO, macam bracket order, trailing stop dan sebagainya. Yang bahagian-bahagian tu nanti you pergi dekat YouTube, I cari CQG desktop. Nanti boleh nampak. Cik Yasir, okay ke Cik Yasir? Alright, kalau macam gitu kita go, okay. Kita go to the terminology sikit, which is some benda-benda yang you kena tahu, takut bila you dah settle kelas nanti you akan dimasukkan dalam grup besar WR yang ada senior-senior you, ada yang menggunakan jargon-jargon words lah. So kalau boleh you dapat capture sikit pun okay lah dia punya maksud-maksud dia. Dan juga lepas ni saya share macam mana nak try demo untuk CQG, macam mana you nak dapatkan ID demo tu lah. Alright, penama bullish, gerakan sesama market naik lah, bullish lah, naik uptrend, bearish, downtrend. Candle merujuk kepada Japanese candlestick yang semalam, time TF, dia kata time frame weekly, daily, 1H adalah 1 hours, 5M adalah 5 minit, kalau 30M adalah 30 minit. Okay, short jual, long beli. Kalau tak ingat, tak payah. Pakai je jual beli, tak ada masalah. TP, take profit atau target price, no problem, mana-mana je. SL, short loss, SCL juga boleh jadi cut loss. Okay. Uh,
apa nama, okay, gap, jurang antara harga tutup dan harga baru yang dibuka. Okay, gap. Kalau candle, dia tak buka sebelah-sebelah. Tiba-tiba open the next candle, dah tinggi. Okay, jurang ni adalah gap. Ni gap. Gap. Okay, plus one, long satu lot. Minus one, short satu lot. Kalau plus 10, maknanya you ada 10 lot buy lah. Okay, kalau dekat CQG tu, dia kalau ada satu buy, dia akan tunjuk satu L. Kalau ada 5 sell, dia akan tulis 5S. Okay, kalau ada open order, dia tunjuk ada open order. Apa kalau kata you ada beberapa key order yang tak match lagi, katakan ada 2 order, dia akan tulis order O2. Something like that lah. Trend line, TL trend line, SNR support and resistance, RBR resistance become support, SBR support become resistance, yang kita dah go through semalam. Just refresh. Intraday, trader yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Overnight adalah trader yang close position, esoknya rusa ke sebelum contract expired lah, minggu depan ke. SW sideway, FBR futures broker representative, macam saya lah. Ask offer harga pedagang beli daripada penjual, bid offer bid price harga pedagang jual kepada pembeli. Open position, pedagang sudah membuka posisi dalam market sama ada telah membeli atau menjual, tetapi posisinya masih belum ditutup. I ada posisi buka buy 2. So I ada open position lah, maksudnya macam tu lah. Okay, open order, the queue je lah tapi tak match lagi. Alright. So buy and sell, order yang dia buat dalam pasaran. Market order adalah order yang dibuat untuk beli atau jual pada harga pasaran. Okay, stop loss, order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak dijagakan. Trailing stop pula, menggerakkan stop loss, order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan yang sedia ada. Okay. Beza antara dua ni, stop loss dia untuk protect you punya capital, you punya modal. Trailing stop untuk protect you punya profit. Okay. Katakan trailing stop dengan stop loss. Okay. Harga masa break kat sini yang nak masuk buy. Okay, stop loss di bawah ni. So harga pun naik lagi. So you pun adjustkan stop loss you ke sini. Okay, harga pun naik lagi. You pun adjust stop loss you pergi sini. So apabila tiba-tiba harga boom jatuh, the news ke apa ke whatsoever, you still start dekat sini dan inilah you punya trailing. So you kunci keuntungan antara sini ke so mesti untung lah. Instead of people yang tak buat trailing, dia maintain stop loss kat tempat yang sama je, tiba-tiba boom dekat sini, mungkin dia dah profit banyak tapi dia tak kunci atau dia tak ambil profit, dia tak trailing pula. Harga jatuh dengan laju, dia boleh loss balik dekat situ lah, negatif lah. Trailing ni tadi could be positif lah. Okay. Trend, pergerakan harga yang kuat dalam satu arah, resistance kawasan halangan harga untuk terus naik, support dan butuh senam sideway pergerakan harga tempatan dan maintain yang kukuh. Breakout, semalam tu lah yang kita tu, apabila harga dapat menembus paras halangan resistance atau sokongan. Fill, order yang telah fill lah, order yang telah diisi atau match, yang dah match. Flat, tiada lagi posisi di dalam pasaran. Okay, dekat dalam CQG desktop, you ada function untuk go flat. Okay, apabila you go flat, tak ada posisi tu, maknanya kalau kata you ada buy ke ada sell position ke, dia akan tutup dekat market price. Dan jika you ada order queue lagi, buy ke stop loss ke TP ke, dia akan cancelkan sekali. Tetapi satu lagi function dia panggil liquid
liquidate. Susah nak sebut liquidate. Position ni maknanya dia liquidate je. Dia tutup position je. Tetapi order yang anda queue masih lagi maintain queue dekat sana. Okay, dia ada dua beza dekat situ. Jangan salah. Itu dalam. Lah, function dalam sini. Lah, tapi kalau flat biasanya kalau dalam dia trader ataupun ya, flat tu kosong lah. Tak ada position lah. Dia boleh tengok lah. Tak ada plus minus position tu tadi. Okay, retracement yang gini-gini tu. Yang ada base ni, okay, ni retracement atau pullback. RRR is return reward, kita dah beritahu semalam. Satu nisbah dua, at least minimum. Satu nisbah tiga, or satu more could be better. Jangan go the other way around. Kawalan money management tu sendiri penting dengan menggunakan nisbah tu. Okay, PO, pending order. So, dia masuk order di dalam market, dia tak akan standby pada harga tertentu. Okay, itu saja untuk order type, platform dengan apa nama terminologi semalam yang sambung. So, ada tak apa-apa soalan? So, kalau siapa yang dah biasa nak dah pilih platform tu, boleh check dekat channel YouTube lagi lah. Dan kalau nak dapatkan pengalaman untuk pakai CQG, nanti kalau kat kelas boleh juga tanya dengan Mr. Cheng, ada pengalaman. So kalau kata ikut pengalaman saya, ikut trader punya needs yang sebenar, saya cakap pilih CQG desktop lah. Okay, itu yang terbaik lah. Macam kita cerita pasal trailing stop tadi. Dekat jadi trader, you kena buat manually. Stop loss tu you kena adjust. But some people memang prefer that way. Dia suka nak adjust macam tu. Berbeza dengan CQG stop, trailing stop tu you boleh buat auto lah. Boleh buat auto, dan order type yang macam ni yang sangat laju ikut dia punya trail sangat berguna if let's say you trade foreign futures yang laju seperti crude oil masa news. Boom, dia pergi. So, jadi dia akan trail ikut dia. Kalau dia pergi one direction sampai ke puncak baru dia patah balik. Dia dapat best, memang best trailing dia punya profit lah. Tapi kalau dia whipsaw, susah sikit lah. Mr. Cheng, CQG kalau tak meet the requirement RM120 plus, if let's say you link to the CQ, you link to the trading view, additional USD 10. Tapi kalau you meet all the requirement, it should be waiver lah. You should be waiver lah. Okay, untuk siapa yang nak pakai CQG, you juga boleh minta request untuk link kan you punya CQG ke pada trading view. Okay. Dekat sini siapa nak buat paper trade pun boleh pergi kat trading view. Dekat bawah ni panel ni, tekan panel ni, you boleh pilih paper trade. So, ni dia akan bagi duit, you boleh try lah. Tetapi kalau you dah minta linkkan CQG you dengan apa nama trading view, just click CQG. Ni sebab saya tak login saya punya apa nama trading view. Kalau you dah login punya trading view juga, you boleh login lah, you punya ID CQG you dekat sini. So you boleh trade on the chart and everything sah. Boleh refer to my previous video dekat YouTube pun ada. Boleh tengok how it is going. If let's say you nak lagi powerful, canggih system and everything, you boleh connect to other third party punya platform, macam multi chart, macam multi wave. But the platform itself mahal sikit lah, RM4,000-5,000 macam tu kena beli lifetime. Then you boleh connect the CQG punya connection, credential dalam tu data. Of course kena minta kita open the link dulu, kalau tak boleh.
Ninja trader tak boleh sebab ninja trader license saja. For those who use ninja trader license back before 2012, if not mistaken, sahaja yang boleh. After that, tak boleh. The new license tak boleh. Oh, you're using. Okay, good. You masih ada the old license lah, Mr. Chen. Okay, very good. Kalau dapat, that license very, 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 sangat bagus lah sebab sekarang tak boleh pakai lagi. Sekarang tak boleh. I'm very frustrated. Kalau boleh link to the new license of the Ninja Trader, that means good lah. Tapi malangnya tak boleh. The Ninja Trader kena code, dia orang dah pakai broker, dia orang sendiri dia tutup. Tak nak bagi kita link lagi because I think they don't want to do the they don't want to do the apa kerja back office yang banyak lah macam ni because you link to so many platform kan. Oh nice ah, you ada good, very good. Okay, for those yang nak apply CQG demo, okay, pergi kepada CQG back link ni pun boleh. Okay, pergi kepada demo, klik demo. Okay. Bagi link yang dulu. Apply demo. Okay. So request a demo account. So bila you request a demo account, masukkan nama you, masukkan email address, I'm not robot, sign up. So dalam masa beberapa minit, you akan dapat credential, demo ID and everything. You terus boleh login dan play around. Boleh trade demo account lah. Dapatlah 100,000 USD. Okay. So all the best. Kalau kata CQG tu pening-pening nanti nak tanya saya, boleh tanya ataupun nak refer kepada saya punya. Yup, boleh refer. Okay, bahagian CQG, you kena type CQG. Ah, CQG. Ni ada CQG desktop yang depan-depan apa sendiri, you boleh try lah, you boleh tengok. Kalau pening, go for the basic one lah. Go pergi kepada trading view ke apa ke dan sebagainya lah. Okay. Mr. Cheng, so you dah link ke dengan you punya Ninja Trader? Kalau belum link, just request you punya Remisier untuk open the link for you. Because you are using the old license for the Ninja Trader, the link should be USD 10 saja lah. Oh dah. Okay, good. Very good. Then, so. Okay, that's it. Ada apa-apa soalan dan pertanyaan tak? Oh, yang pesat punya order punya rational lah. That one Kaptima with sends only. I test it with the multi-chart before. Very nice, very good. But still thinking whether you want to buy or not the multi-chart. Because you can use all the strategies tools also. Quite good lah dia punya. Tools better than trading view. Cuma itu trial lah. Kalau nak try beli betul-betul full version, kena fikir dulu. 4,000 plus is a lot of money. but a few of my clients also dah link to the multi-wave. They are using multi-wave also with the CQG. Of course trading view normal lah, ramai orang memang akan link kepada trading view lah because trading view is very popular.
Yeah, about multi chart the price lah. The one multi chart kalau ada discount is about 1,000 USD. No discounts is about 1,400, about 6,000 RM. Mahal juga. Tapi itulah, the new license tak boleh connect to the CQG, so no point juga. Tak best. Kalau boleh connect, then okay. Macam if they say you nak jual you punya old license, nanti bagi tahu lah. Eh, boleh ke? Siapa cakap boleh? Oh, dia just tukar macam tu eh. If they say you use the new license, but to connect, give, oh, something like that. Okay, hey, nanti kita PM. Quite interesting if can. Very good. I see. Okay. Because previously we tried with the CQG. Want to connect with the Ninja, they don't want already. They can accept the old license. Yeah. Version. The new one, they don't want to entertain, they don't want to take it anymore. So that's why we are also looking for the old license user. Siapa yang dah pakai Ninja Trader yang dah lama tu memang okay lah lagi. Alright, so kalau tak ada soalan, kita call it a day. Saya akan share the slide dalam Telegram dan saya akan hantar recording video sekejap lagi. Siapa yang rasa ada soalan lepas ni nak tanya dekat dalam Telegram ataupun nak PM saya personally, dipersilakan, tak ada masalah. Untuk next webinar nanti tunggu Cikgu Wafi akan announce lah. Lepas I think mungkin minggu depan kot. Yang dia punya tu memang takkan ada dekat YouTube lah. Okay, yang saya punya boleh upload lah because it's just a basic one. Terima kasih kerana hadir pada malam ni. Selamat malam, selamat berehat, selamat bermalam Jumaat. Dan Assalamualaikum. Betul lah, malam Jumaat lah, Tuesday only. Hmm.